ada orang yang beli kondom ni hanya lelaki je. Ada setengah orang anggap kondom ni macam ibarat barang terlarang. Kita beli dekat farmasi sedangkan produk ni adalah produk yang bukan bawah kaunter. Dia yang kita boleh ambil sendiri, kita boleh beli. So, macam mana dengan mentaliti orang yang macam ni? Kadang setengah orang ni kan dia tak suka dengan pendapat orang. Kadang apa yang dia cakap tu semua betul. Apa yang dia cakap ni macam salah je di sisi agama macam tu. Mesti ada sebab kenapa kondom tu dikeluarkan. Okay, kalau kita nak merancang keluarga, ada setengah keluarga dia nak sikit anak tapi dia nak bermain intim tapi dia tak nak melahirkan anak. Jadi kita boleh mengetengahkan idea kondom ni dekat masyarakat untuk benda yang positif je, jangan gunakan negatif. Kebanyakan ada orang yang beli kondom ni hanya lelaki je. Lepas tu Farah pernah bercakap benda ni dengan kawan Farah, kenapa kebanyakan lelaki yang membeli? Kenapa bukan perempuan? Padahal perempuan pun boleh apa ni menggunakan kondom ataupun beli kondom. Mungkin sebab dia malu. Biasa kan kalau kita, kalau lelaki nak beli kondom kat farmasi ke kat kedai, diorang akan malulah untuk beli kan, macam sama ada ambil senyap-senyap, beli lepas tu bayar senyap-senyap kan. Sebab tak nak orang lain tahu yang memang orang beli kondom untuk semata-mata untuk buat seks. Kalau kita nak change the mind tu agak susah lah kalau kat Malaysia.